بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته ليوم الدين amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini 2 hari bulan 10 23 3 hari bulan 10 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab al-muinul mubin kitab al muinul mubin jilid yang pertama ha, jilid yang pertama di majlis macam jilid yang kedua tajuk yang kita bincang ini para jemaah sekalian iaitu lah uh, sunat sunat solat dalam solat kita ni dia ada tiga bahagian yang pertama dia panggil rukun kalau tak buat tak sah yang kedua dia panggil sunat ab'ad Sunat sebahagian besar daripada solat Macam rukun solat tapi dia bukan rukun Kalau tak buat sah Dan disunatkan sujud sawi Itu kita dah bahar dah Kemudian kita masuk kepada kategori yang ketiga Dia panggil sunat hai'ah Sunat hai'ah ni makna sunat kelakuan dan bacaan Jadi dalam kitab kita ni dia senarai kepada kita sebanyak sunat hai'ah ni ada 30 30 apa ni 33 perkara ha, 33 perkara kita dah ambil dalam siri yang lepas bermula daripada muka surat 80 muka surat 80 sunat-sunat sembahyang sunat-sunat ha, solat tu ada banyak 32-33 tadi kita dah ambil dalam siri yang lepas para jemaah sekalian yang pertama mengangkat kedua belah tangan. Bila kita takbir, angkat tangan. Kita dah sebut ada empat tempat angkat tangan. Sunat yang kedua mengangkat kedua belah tangan juga ketika nak rukuk, bangun dari rukuk, bangun daripada tasyahud awal. Jadi empat empat kali lah, empat tempat. Sunat yang ketiga meletakkan tangan kanan di atas tangan kiri. Letak tangan kanan di atas tangan kiri di mana? Uh, di sini dada kita ni atas pada pusat ni. sunat yang keempat memandang ke tempat sujud yang duduk tengok kiri kanan kita tengok mana tengok tempat sujud tengok tempat sujud ha. sunat yang kelima Selepas kita takbiratul ihram kita baca Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila Sunat yang keenam baca doa iftitah, baca doa iftitah. Sunat yang ketujuh baca ta'awuz, ta'awuz mana auz billahi minasyaitan rajim. Sunat yang kelapan diam sebentar sebelum baca Fatihah dan selepas Fatihah. Mana lepas pada kita amin. Kita lihat saja. Kemudian mengucap amin selepas Fatihah dengan nyaring. Pada Fatihah yang dibaca nyaring tengoklah tengok Fatihah nyari dia nyari juga amin tu ha, ni kita nak sambung kita dalam ni yang ke-10 ha, baru sampai ke tajuk kita ni yang ke-10 membaca surah kemudian daripada Fatihah pada dua rakaat yang pertama ha, dua rakaat yang pertama bagi imam dan seorang diri imam dia kena baca lepas pada Fatihah baca surah. Orang yang solat seorang diri, kita semaya seorang jangan duduk gopoh. Kita kata jangan berlorak. Baca juga walaupun surah pendek. Baik, saya nak cepat ni nak solat sunat ni. Wal asri baca. Banyak ke dalam surah akhir-akhir hak -akhir, tiga ayat, wal asri tiga ayat, apa lagi tiga ayat. Inna atainakal kautsar. Iza ja'a nasrullah, baca tiga kul. Pendek-pendek. Rugi tak baca. Nah, barulah kita panggil Dan uh, makmum Yang tidak mendengar bacaan imam Solat-solat jahriah Solat, solat, solat ni solat kuat Tapi makmum Tak dengar dia punya bacaan nah, Tak tahulah berapa rosak ke Ke apa sebab Sebab-sebab yang tertentu Mic kita punah ke mana Tak bunyi jadi makmum Duk jauh belakang tu boleh ya dia baca Baca juga nah, Baca surah juga kalau tidak cukup dengan al-Fatihah saja sebab makmum tak ada surah kalau duduk di belakang imam. Kalau di belakang imam ni bukan sakat makmum. Bukan dapat itu ni. Dalam al-Fatihah pun ada khilaf juga sebagai ulama kata tak payah baca dah. Pasal imam baca dah. Jadi kita mazhab syafi'i tetap kita baca. Mazhab syafi'i tetap kita baca. Uh, baik kita ambil kepada yang ke-11. Tengok muka surat 84. Sunat yang ke-11 Memanjangkan bacaan pada rekaat yang pertama Di atas rekaat yang kedua nah, Ini kalau kita ayat kita pilih Kita kena pilih Rekaat yang pertama lebih panjang daripada rekaat yang kedua Mana kalau pertama 10 ayat Yang kedua 8 Mana dalil Hadis Abi Qatadah radhiyallahu anhu Bahawa Nabi SAW bersabda كان النبي كان يقرأ في الظهر في الأوليين من الظهر والعصر بأم الكتاب وسورتين وفي الركعتين الأخريين بفاتحة الكتاب ويسمعون الآية أحيانا ويطول في الركعة الأولى ما لا يطيل في الثانية وهكذا في الصبح يعني نجلح يبني فنجلح ثانية هذه متفق عليه Maksudnya adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca pada waktu Zuhur pada dua rakaat yang pertama dari sembahyang Zuhur dan Asar akan Ummul Kitab. Apa Ummul Kitab? Al-Fatihah. Dan dua surah. Dan pada rakaat yang akhir akan Fatihah. Mana nak Fatihah saja. Dan kadang-kadang memperdengarkan kami akan ayat dan baginda nabi sallallahu alaihi wasallam memanjangkan pada rekaat yang pertama barang yang tiada dipanjangkan pada rekaat yang kedua dan begitulah pada sembahyang subuh. Ah jadi cuma ada satu. Kena tambah sikit sini. Kecuali surah yang dipilih oleh nabi sallallahu alaihi wasallam maka kita tak kisah siapa dulu. Sebab di antara surah subhasma rabbikal ala dengan hal atah ke hadis surah mana panjang waktu? tu panjang hal atas. tapi oleh karena itu tertibun nawabi nabi yang baca surah ni maka kita ikut kalau nak kira panjah ni ha, itu dia panggil tertibun nabawi nabi yang susun menjadi bacaan dia kita ikut dia panggil ittiba tapi kalau kita nak pilih pilih yang awal atau lebih panjang daripada yang akhir Baik, yang ke sembilan uh, sembilan kita sebelah ni lah. Yang ke dua belas makmum hendalah mendengar bacaan imam. Ha, makmum bila imam baca jangan dia baca lagi. Kecuali mula-mula kita baca doa iftitah. Ha, itu baca sekejap. Sebab tu dia kata sunat bagi imam lepas baca Fatihah dia orang panggil berhenti seketika beri peluang kepada makmum baca al-Fatihah ataupun selepas daripada daripada kita takbiratul ihram. Jadi kita baca perlahan, jadi makmum baca juga situ doa iftitah. Maka arahan yang seterusnya yang ke-12, firman Allah Taala wa idza quri'al qur'anu fastami'u lahu wa ansitu. Artinya dan apabila dibaca Quran maka dengar olehmu baginya dan diam ayat ini suratul a'raf ayat 204 manakala kita tengok daripada zahir ayat ini kita tak boleh baca lah belakang imam sebab imam dah baca, baca kuat jadi kita tak baca kemudian ada hadis hadis ini sebetulnya Nabi SAW uh, إِذَا كُنْتُمْ خَلْفِي فَلَا تَقْرَأُوا إِلَّا بِأُمِّ الْقُرْآنِ Rawahu Tirmizi wa qala sahih. Apabila kamu di belakangku, apabila Allah kamu di belakangku, maka janganlah kamu membaca melainkan Al-Quran saja. Mana jangan baca surah-surah lain tak boleh. Baca Quran, baca Fatihah saja. Maka jika tiada mendengar olehmu tiada mendengar oleh kerana terkemudian ataupun sembahyang yang perlahan hendaklah dibaca menurut yang lebih asah Manakala kita tak dengar bacaan imam ataupun kita dalam solat siri kita baca juga. Kerana tiada ada makna diamnya waktu itu. Tak ada faedah kita diam. Kita kita tujuan kita diam sebab nak dengar imam baca. Sekarang ni imam baca perlahan. Macam mana kita nak dengar? Ha, nah, jadi hadis tadi lafaz dalam hadis hadis Ubadah bin Samit dalam al-Jami' as-Saghir Al dia kata la taqra'u shay'an min al-Quran Uh, iza jahartu illa bi ummil quran nah, jadi hadis ini menunjukkan bahawa larangan kita baca kecuali Fatihah. Nah, sebab itu dalam fiqh mazhab Syafi'i tetap mengekalkan orang yang yang baca apa ni imam baca kuat ke perlahan ke Fatihah tetap kita kena baca. Fatihah tetap kita kena baca. Ada sebahagian mazhab kata tak. Kalau imam baca kuat kita tak payah baca pakai dengar hak dia. Jadi kita kata ayat Quran tadi iza quril Quran fastamiu bila orang baca Quran kita kena dengar ini tidak termasuk dalam solat. Ha jadi waktu solat ni ada undang-undang yang tersendiri iaitulah kita kena baca juga ayat baca juga Fatihah walaupun imam baca kuat. Benda ni ada khilaf. Tapi jangan mudah-mudahlah. Sebab banyak hadis-hadis yang mengarahkan yang menyebut Fatihah itu sebagai rukun. ...karena itu uh, faqah mazhab kita mem, uh, apa ni memilih kena baca walaupun di belakang imam jadi kita pilih kena baca yang ke-13 menyaringkan bacaannya pada sembahyang subuh dan pada dua rakaat yang terdahulu dari sembahyang maghrib dan isya kerana ittiba ah ya... Ha? tua-tua pengarang ni tak terjemah dah tu kerana ittiba kerana ikut cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita dia nyaringkan subuh dan dia nyaringkan dua rakaat yang pertama Maghrib dan Isya. Hadis hadis Nabi kita nyaring itu riwayat Bukhari. Dan juga dinyaringkan bacaan sembahyang Jumaat. Dua hari raya. Sembahyang tarawih dan sembahyang witir pada bulan Ramadan kerana ittiba ikut cara nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma khilah sikit Solat gerhana nak baca kuat ke aj pelahan? Ada kata kalau baca gerhana bulan kuat. Gerhana matahari pelahan sedangkan nabi kita baca gerhana tu panjang. Kalau faham apa ni gerhana kita baca pelahan tidur ke belakang. Jadi wallahu alam kita kata oleh kerana ni semua ni termasuk di dalam solat-solat yang diperhimpunan manusia maka oleh kerana walaupun solat siang Semaya jemaah Nabi kita kuat Solat raya pun dibaca kuat Jadi kita kata ada wajahnya situ Untuk kita kuatkan bacaan Pada waktu perhimpunan Sunat yang ke-14 Sunat yang ke-14 Mengucap takbir ketika Tiap-tiap tunduk Dan bangun Maknanya bila kita nak rokok Kita nak sujud Bangun dari sujud disunatkan kita bertakbir Allahu akbar. Kecuali bangun dari rukuk, nak turun rukuk takbir, bangun rukuk? Tak. Kita baca apa? Bangun dari rukuk hendaklah tidak dia panggil waktu iktidal. Hendaklah kita baca sami <tik> Allahu liman hamidah. Ramadhan baca lagi rabbana lakal hamdu. Itu yang paling pendeklah. Yang paling pendek kita baca setakat Rabbana lakal hamd Kalau comel lagi Kita tambah lagi Rabbana lakal hamd, Mil as-samawati wamil mil al-ardi Wa mil, mil tamin sya'in ba'du Hadis ni sahih dalam dalam Muslim Panjang lagi bacaan Tuan-tuan boleh tengok dalam kitab uh, Perisai Muslim Tengok Perisai Muslim uh, Dia tulis apa ni, Beberapa bacaan sunnah yang dibaca oleh nabi sallallahu alaihi wasallam ketika mana ketika i'tidal eh, boleh ambil. Dimana tanya nak ambil? Mana Perisai muslim ni? Uh, kalau nak beli kedai kena pergi ke kedai buku. Kalau nak free tuan terbuka dalam web tulis www.dartaibah.com. Buka tu dia ada bawah tu dia tulis uh, Perisai muslim PDF. Uh, ambil eh banyak mana nak? Tolong-tolong sebarkan kepada sahabat-sahabat kita, keluarga kita, mudah-mudahan baca ahad Nabi hak warik ni kita beramal dengan dia insya-Allah. Dan di, dan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu kana sallallahu iza qama ila solat yukabbir hayna yaqum. Ini yani dalil, dalil kepada semua hak sunat hai ahad kita lepas. Nabi sallallahu apabila berdiri pada solat, Nabi kita bertakbir. Ini dipanggil takbiratul ihram. Soma yukabbir hina yarka' dia takbir ketika rokok. Tumma yaqulu sami Allahu liman hamidah hina yarfa'u sulbahu min ar ketika diangkat belakang dia daripada rukuk i'tidal dia kata sami Allahu liman hamidah dan berdiri rabbana walakal hamdu nah, jadi rabbana lakal hamdu ada empat wajah bacaan tuan-tuan boleh baca apa mana rabbana lakal hamdu tak ada wow rabbana walakal hamdu ada wow Allahumma rabbana lakal hamdu Allahumma rabbana walakal hamdu Jadi pak ni semua warid dalam sunnah Ada dalam riwayat hadis Yang boleh kita amalkan Kemudian summa yukabir. Kemudian Nabi kita bertakbir ketika dia turun nak sujud Allahu Akbar Summa yukabir. Kemudian dia takbir ketika mengangkat suaranya Mengangkat kepalanya dari sujud Summa yukabir hina yasjud Dia takbir lagi untuk sujud yang kedua Summa yukabbir bertakbir lagi ketika angkat kepala daripada sujud. Summa yaf'alu zalika fi raka'atis salati kulliha. Maka Nabi kita semua raka'at salat. Lagi itulah cara dia. Takbir. Semuanya takbir dalam pergerakan salat. Kecuali ketika iktidal. Rabbana laka alhamdu. Hal lain-lain takbir. Wa yukabbir hina yakum minas sintaini. Ba'dal julus li tashahudil awsat. Nabi juga bertakbir ketika bangkit daripada tasyahud awal ke rakaat yang ketiga itu hari lagi takbir. Hadis ini muttafaqun alaih. Jadi kita fahamlah semua tempat takbir kecuali kecuali apa? Kecuali i'tidal. I'tidal kita baca doa yang dia yang doa dia sendiri gitu. Jadi kita kena ingat tu. Jadi kita kata alhamdulillah mudah sunah kita nak dapat dalam solat ni mudah banyak yang ruginya yang ruginya kalau kita tak buat jadi rugi anak tengok perhati kalau takbir insya-Allah ramai orang takbir tak kalau takbir ramai orang takbir tapi kalau angkat tangan ha kok mula-mula diangkat mula-mula takbiratul ihram ramai angkat Allahu akbar tu tok lain juga akak separuh tak akak separuh akak akak kuih pun ada jadi saya kata rugilah tuan-tuan kalaulah kita tidak tidak apa kalau tidak meramal dengan sunnah yang mudah yang simple seorang okay, tokoh ulama yang mengumpulkan hadis-hadis sifat salat Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa setiap kali kita salat pak rakaat kita salat kita dapat meraih lebih daripada 500 sunnah. Habis kena buat semua daripada akad takbir, dari tok tangan dada, kemudian kita baca doa iftitah, baca ta'awuz a'uzubillah billah, baca bismillah tu sekali dengan Fatihah kan. Baca amin. Semua tu kalau kumpul-kumpul dia kata lebih kurang untuk empat rakaat siapa yang melaksanakan semua sunnah ini akan terkumpul lebih daripada 500 sunnah. Banyaklah kita. Kaya tak kaya? kaya tapi kalau malah hakak tangih pun malah baca selawat apa-apa ni apa, pendek-pendek ha, tasbih pun ambil kita kata rugi lah ha, rugi baik tengok hadis lagi kana sallallahu iza rafa'a rasu minar ruku' qala rabbana lakal hamdu jadi di antara bacaan Nabi nya bila dia i'tidal angkat kepala dari rukuk dia kata rabbana lakal hamd dan disunatkan oleh setengah ulama ia setengah ulama kata apa? Sunat memanjangkan takbir sehingga sampai kepada suatu rukun yang dipindahkan kepadanya. Mana kalau kita contohnya kita nak bangun daripada rukun. Allah sami Allah liman hamidah. Kalau kita nak turun daripada i'tidal nak pergi ke sujud. Allahu akbar sampai ke atas lantai. Ha, itu sunat dia kata. Kalau terbang daripada daripada tasyahud daripada tersujud yang kedua Allahu akbar sampai ke atas nah, kalau bolehlah kata sahibus subul salam as-sanani pula dia kata tiadalah ada suatu wajah baginya tak ada lah dalil yang menunjukkan arahan nabi sallallahu alaihi wasallam supaya buat demikian tapi kalau kita laju pergerakan kita naik tu cepat bolehlah kita buat Allahu akbar sedang boleh. tapi kalau duk main dengan orang panggil Sak soba tak apa kemah dah ni. Ha. Dia main bagi Allah setengah. Tak ada akak kepala separuh ni habis dah lah. Jadi kita buatlah setakat mana yang kita mampu. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Taala tidak beratkan kita ni dalam ibadat kecuali yang kita mampu. Ini kita mampu mampu. Bahkan hendaklah diperbuat menurut lafaznya itu saja dengan tiada dipanjangkan dari semestinya dan tiada pula dikurangkan. Mana kita ambil setakat berapa harakat lah. Enam harakat contohnya. Allahu Akbar. Jadi kebetulan pergerakan kita laju, sedang boleh. Tapi kalau duduk main berhenti, break berit, tengah jalan, tapi mulut, oh lagi lah. Tidak ada siapa baca yang lebih daripada daripada harakat yang dibenarkan. Yang dibenarkan. Kita berpindah ke sunat yang ke-17. Sunat yang ke-17. Sunat Hai'ah yang ke-17 Meletakkan kedua tapak tangan di atas lututnya pada masa rokok ha, Ingat ni Pelajar tua, pelajar muda Tangan kita ni letak atas lutut Kalau letak atas paha Kepala akan terkakak Kalau letak di betis Kepala akan tunduk Saya yang Tuhan buat kita ni Comel benar Saya yang kita yang Tuhan buat ni comel Kecuali ada sekali sekala orang tangan panjang. Tangan panjang bukan perumpamaan ni. Kalau kata dia ni tangan panjang. Eh, tangan panjang ni ada dua makna. Satu makna orang kata eh, tangan panjang dia tu mana suka mencuri, betul tak? Tapi kalau salah seorang isteri Nabi panggil tangan panjang bukan mencuri, suka hola, suka sedekah. jadi lain-lain persepsi. Kita pun kalau kita tangan ni panjang, kalau kita letak atas lutut congek kepala. Jadi kita boleh letak rendah sikit lagi. Tapi kalau dengan saiz yang ada learning Yang kita miliki sekarang Yang normal kata orang Maka letak atas letuk tu Palau pun jadi sama Alhamdulillah Jangan dulu letak Kerana Ittiba Ikut Nabi SAW Hadis riwayat itu Muttafaqun alaih Dikeluar oleh Bukhari dan Muslim Ada sunat yang ke-18 Menjarakkan segala anak jarinya jadi anak jari tu jangan jangan rapat mana kita buka gitu. Tak. buat akbar buka, buka. maksud ni masa letak letak atas lutut pun buka. Tidak kata tutup apa. Buka. Kerana ittiba juga. Ikut Nabi salah juga hadis riwayat Ibnu Hibban dalam sahihnya. Yang ke-19 menghadapkan segala anak jarinya kepada kiblat kerana semulia-mulia tempat. Jadi kita ada anak jari kita ni apa ni ke arah kiblat tak yang ke-20 bertasbih pada rukuk dengan riwayat subhana rabbiyal azim tiga kali kerana ittiba riwayat muslim dan dibaca tiga kali riwayat abu daud abu daud kata tiga kali Muslim dia tak sebut angka dia sebut subhana rabbiyal azim sebab uh, bila turun ayat Quran apa ni fa'azimu fihi rabb nabi kata ketika rukuk fa'azimu fihi rabb adalah kita ta'zimkan agungkan Allah Taala ketika itu maka nabi baca subhana rabbiyal azim dan yang ke-21 bertasbih pada sujud subhana rabbiyal a'la tiga kali Riwayat Muslim dan juga Abu Daud. Yang kita doa mana ni ada wabi hamdi. Ada tambahan kan wabi hamdi. Mari mana? Nah, tengok nota, tengok kitab. Dan disunatkan oleh oleh setengah ulama menambah wabi hamdi. Subhana rabbiyal azim wabi hamdi. Subhana rabbiyal a'la wabi hamdi. Ya. Menurut riwayat di apa ni hadis yang diroyak oleh Imam Abu Daud. Hadis ni khilaf ulama. Dalam kitab Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam dikata sanad dia, dia sahih. Mana tambahan wa bihamdihi itu sahih. Jadi kita ni kata orang orang muda-muda kata kita duduk di atas landasan yang betul dah. kita duduk baca ni boleh teruskan. Tapi kalau kita nak cepat setakat tu ya. Subhanarabbiyal azim Subhana rabbiyal ala dua-dua tu riwayat muslim hadis sahih dan al-imam daruqutni meriwayatkan kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam idza raka'a qala subhana rabbiyal azim nah, wa bihamdih ada tambah wa bihamdih wa idza sajada bila sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdih nah, hadis ni tuan syeh kita kata tetapi hadis ini dhaif ha, tu ada tambah sikit tambah bahkan sebahagian ulama dalam kitab sifatus salatin nabi sifat solat nabi sallallahu alaihi wasallam menukil apa ni menetapkan darjah hadis ini sahih jadi kalau orang baca kita tak boleh ingkar kalau orang tak baca pun kita tak boleh ingkar kalau kita nak baca kita baca subhanarabbil azim wa bihamdihi Subhana rabbiyal ala wa bihamdih. Nah, ini dalam dalam ibadat ni kita ittiba. Sebab tu dalam lagi tak ni semua poin yang dia sebut ittiba ittiba. mana ikut nabi, ikut dalil. Mudah. Yang ke-22, sunat yang ke-22 meletakkan kedua tangannya berbetulan bahunya ketika kita sujud. Ha, sujud tak tangan kita betul dengan bahu jangan kita dekat depan. Tak. Kalau kita dekat depan pada muka tu jelepak gitu, jadi muka lain. Ha. Jadi kita tak letak muka kita dekat dengan tangan kita tu bertentang dengan bau, angkat dia punyanya. Kerana ittiba, ikut Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Abu Daud dan disahihkan hadis itu oleh Imam nawawi Imam nawawi dia ulama hadis yang ke-23 mengembangkan anak jarinya dan menggenggam dan membukanya ke arah kiblat kerana ittiba'. Jadi kita apa ni waktu mana tu? Dikatakan ni ni waktu kita uh, mengembangkan anak jarinya buka jari tu maksud, maksud kita duduk sujud tu biar jari tu terbuka kita. Tidak kata kepal ni Pak menumpuk ini dia terbuka bukanya anak jari itu ke arah kiblat. Kerana ittiba pada genggam dan bukanya diriwayat oleh Ibnu dan pada yang baki oleh Al Baihaqi. Yang ke-24 hendaklah merenggangkan oleh orang laki-laki akan kedua lengannya daripada rusuknya. Maknanya kita panggil buka sayap. Waktu kita sujud tu, tangan kita terbuka kita. Buka gini. Nah, itu dipanggil dan merenggangkan perutnya dari pohonnya. Kalau perut rapat ke pohon, macam hendak jaga kedah tidur. Kena hendak jaga kedai? Ya, yeah. depan kedai tokek okay. tidur je lepak. Ha, tu tak boleh. Itu dia panggil duduk anjing. Julusul kalbi. Jadi kita angkat perut dengan pohon jangan jangan takut. kecuali boleh perut hok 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 besar telah tahu nak kata nak akak lawan. Kena pergi jogginglah dulu. pada rukuk dan sujudnya itu bukalah waktu sujud tu yang ke-25 hendaklah menjarakkan antara dua kakinya pada masa berdiri kira-kira sejengkal waktu kita kiam jari kita jangan jangan rapat kaki tu jarak sejengkal gitu jangan kaki yang luar kita tak boleh juga yang ada setengah orang ni kaki yang luar lah dia ada Orang Arab ni dia ada satu lagi, dia punya cara dia. Dia nak rapat kaki dengan kaki. Nak rapat kaki, bahu dengan bahu. Cuma masalahnya masalahnya bila orang duduk jauh, pasal dia kena keken gitu? kekeng gitu. Eh dia tu tak ada. Kalau orang nak berapat, semua berapat. Jangan duduk kekeng gitu waktu kita waktu kita apa waktu kita iqiam eh uh, hendaklah menjarakkan antara dua kakinya pada masa berdirinya Qiyam kira-kira sejengkal kerana ittiba uh, yang telah sabit pada hadis-hadis yang sahih hadis yang sahih kata sebahagian ulama adapun perempuan dan khunsa khunsa ni orang yang ada dua alat. Ha, itu dia panggil khunsa. Jangan tukang yang makcik juru makeup itu pakcik Itu pakcik tu. dia panggil pondan tu laki-laki. Budak jatah tu jangan duduk. Jangan duduk. Khunsa ni ada dua alat. Dua alat. jadi kita... Dia kata kalau dua alat tu kita tengok dia hok mana fungsi berfungsi tapi dua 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 tu ada alat yang dipanggil khunsa dua ada kalanya dua-dua hidup ha, tu dia panggil khunsa muskil Macam-macam lah dia punya uh, Seorang imam Syekh Dia tulis sebuah kitab nama dia Irdahul muskil Fi ahkamil khunsal muskil Pesan ni kita Ada di rumah kita, di maktabah kita ada kita. Uh, Bukan kata orang saja khunsa ni Hayawan pun ada juga Hayawan, kucing pun ada khunsa Kucing ada lah, anak-anak betul ceritanya, anak bosu kita ni, dia perut kucing. Jadi kucing ni tak tahu identiti, tino ke, betino ke jantan, tak tahu. Pelik. Ya, jadi kita, kita kata kucing ni tino ke jantan, tak tahu. Bila awak pergi ke klinik, apa ni, bagi hayawan tu, eh? eh, misi hayawan kata, eh, tino ni. Doktor kata, jantan ni. Bila cek-cek rupanya khunsa. Ha kata baru jumpa kita khunsa. Nak tengok kucing khunsa bagi rumah kita. Ada <laughs> sungguh? Tu? Ha, baru ya, baru jumpa. Hmm, cerita amat. Baik, cara kucing, cakap kita ni. Jadi kalau khunsa laki-laki, eh, khunsa orang perempuan dengan khunsa adalah dirapatkan oleh kedua belah kakinya. Ini ada setengah ulama katalah, berapa? Tapi yang jadi isunya bukan di sini. Yang jadi isunya waktu nak sujud Adakah perempuan buka ke tutup ha, Jadi dalam kitab pekoh kita Laki-laki buka Perempuan kapak Benar Cuma kalau kita tengok dari sudut hadis Hadis yang suruh bezakan perempuan dengan laki-laki dalam masalah ni Tidak kuat hadis tu Masa tu lah Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala dia kata Andainya tempat tu tidak terbuka Wanita sama dia ya Boleh jadi ya dia buka macam laki-laki tapi kalau dia duduk solat yang tak ada tak ada telangsir, macam masjid-masjid sebahagian daripada masjid zaman Nabi dia tak ada langsir. Laki-laki depan, perempuan belakang. Jadi elok di dirapatkan. Itu kata Imam Syafi'i rahimahullahu taala, tapi uruf masyarakat tempat kita ni daklah pakai kapak bukan belajar fardu ain lagi tu juga. Tapi kalau dia buka jangan marah. Sebab hadis yang membezakan rapat itu dak baik Baihaqi, tidak kuat dia punya sanad. Baiklah. Yang ke-26 kita perhabis lah dia sikit lah ni 33 ya. ha? yang ke 26 doa ketika duduk di antara dua sujud ha, doa ketika duduk di antara dua sujud kita baca doa Rabbi warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afu'ani ini di antara doa yang dibaca di antara dua sujud kerana ittiba juga mengikut Nabi sallallahu alaihi wasallam rawahu ashabus sunan dan al hakim mana hadis ni sahih cuma kita kena ingat duduk antara dua sujud bukan ruku yang panjang sekejap baca doa ni cukup lepas tu sujud yang kedua dia ada dalam solat ni dia ada ruku panjang ada ruku yang pendek di antara ruku pendek ni tidak panjang dia punya yang ke-27 Duduk iftiras Apa duduk iftiras? Pada sekalian duduk Yang tiada mengiringi salam Maknanya Semua duduk yang tak ada salam Dia panggil duduk iftiras Kerana itiba Kerana ikut Nabi SAW Rawahu termizi Dan katanya hadisun hasan lagi sahih apa yang duduk iftiras? Tengah ni ini, ada nomor 28. Yang ke-28 duduk tawarruk. Letak bari ni. Mana ada kitab tu letak bari. Tawarruk jangan baca. Apa mana tawarruk? Duduk tawarruk ini duduk pada solat yang pada duduk tasyahud mengiringi salam. Mana lepas kita kita tasyahud ni, kita nak ucap salam, maka duduk dia tawarruk. kerana ittiba ikut nabi rawahul bukhari tapi kita kena ingatlah duduk tawaruk duduk yang ada salam apa dia duduk iftirash tengok definisi iftirash iaitu hendaklah duduk di atas tumitnya yang kiri dan mendirikan tumitnya yang kanan dan meletakkan segala tepi anak jarinya ke arah kiblat nah jadi kita kata duduk atas atas tumit dia panggil duduk atas tumit ataupun duduk di atas kaki dia tengok waktu kita iftirah kan duduk tasya awal, tu kita duduk atas kaki ni nah, kaki hak kanan ni akak itu duduk iftirah ada duduk tawarruk iaitu duduk seperti duduk iftirah juga tetapi hendaklah ia keluarkan tumitnya yang kiri itu ke pihak kanan dan menempelkan pangkal pohonnya di bumi tempat duduk maknanya punggung kita ledak atas rantai itu dia panggil tawarruk mana letak punggung atas lantai kamu dia akak kaki kanan kaki kiri masuk bawah tu kalau duduk istirahat duduk atas kaki atas kaki kiri kaki kanan angkat ni semua ni sunat hai'ah bagi orang yang sehat wal afiat bagi kita yang kena gaup ni hak sakit lutut dah ni ha ada lah sunat sunat hai'ah jeng habis dah duduk sebagaimana yang kita boleh duduk lah nak buat dalam dah lah Jadi di sini tengok Syekh kata lebih jelas lagi duduk iftirash iaitu duduk atas tapak kaki kiri dan didirikan tapak kaki yang kanan duduk tawaruk dilentangkan kaki yang kiri ke sebelah kaki kanan dan tapak kaki yang kanannya didirikan juga manakala punggungnya terus duduk di bumi. Ha ni hak kita duk buatnya ni. Baik. Cuma ada khilaf sikit ada khilaf sikit tulis itu kalau kita tengok orang yang tak duduk if, tak duduk tawaruk sebab sebahagian ulama kata tawaruk ini sunatnya apabila ada dua tashahud nah, bila ada dua tashahud barulah dia panggil Tashahud yang pertama iftirash Tashahud yang kedua tawar tapi dalam peka syafi ini kata tidak tawaruk ini kepada duduk kepada tashahud yang ada salam lepas pada dia sebab itulah kita walaupun solat dua rakaat kita tawaruk juga. Kita kata ada khilaf itu wallahu alam. Yang pentingnya duduklah. Uh, untuk mendapat pahala apa ni sunat haya. Yang ke-29 duduk istirahat. Apa dia duduk istirahat? Iaitu duduk sementara kemudian daripada sujud yang kedua ketika hendak berdiri semula kerana ittiba ikut nabi hadis ni riwayat bukhari macam mana? Eh, bila kita bangun daripada sujud yang kedua, Allahu akbar. Jangan kata angkat punggung tu naik lalu, dak. Kita kena break sekejap. Allahu akbar. Duduk atah, duduk sekejap, bangun-bangun. Itu yang sunatlah. Kalau kita bangun terus, lompat terus gitu, boh, sah. Tapi tak ada lah sunat haiat ah tu. Yang ke-30, berpegang ke bumi ketika hendak berdiri. Okey, aku bumi artinya tangan kita biar tak atas tanah waktu nak naik. Dengan menekankan tap, tap, tangan ke bumi ketika hendak bangun kerana ittiba. Nah, kita nak tekan atas bumi. Riwayat Bukhari, wa'tamada sallallahu alaihi wasallam alal ardi thumma qama. Artinya telah berpegang Nabi SAW ke atas bumi Kemudian berdiri dia nah, Tapi Sini ada dua cara Mungkin kita tengok. Yang kita nak buat, kita buka tapak tekan dengan tapak tangan, betul tak? Tukar dengan tangan naik. Ada sebuah setengah orang dia panggil al-ajin. Al Ajin ni macam orang duduk duk uli gandum. Dia dia tekan dengan ni. dengan penumbuk ni. Tau naik. Ada tengok orang buat gitu. tu nah, kalau tengok orang Arab banyak dia naik. Jadi ada dua riwayat dah. Dia kata riwayat yang al-ajin tadi khilaf ulama tentang hadis tu. Ada kata hadis tu sahih. Sebab tu kita tengok sebahagian orang Tempat kita jarang Tapi kalau tengok orang Arab kebanyak, Ramai di kalangan mereka Bila nak bangku Bangun dia tukar dengan, dengan, dengan penumbuk ni Dia panggil ajin Naik Tak apalah Kalau kita tak nak buat Tak payah buat Kalau orang nak buat Orang buat Ada ada alasan dia Kita nyatakan di sini Supaya para jemaah Dengar Oh ada hadis macam tu Cuma hadis tu ada ada perbincangan Ada kata suhaib Ada kata tidak suhaib Baik, kita pergi kepada yang ke-31 memberi salam ke pihak kiri. Ai. Pasal apa dia tak kata salam ke belah kanan? Dia kata salam belah kiri. Salah ke kita ni? Eh? Siapa dia jawab? Ah, alhamdulillah. Suka tu Imam Amin dengar. Pasal Jawapan yang tepat. Soal salam yang pertama rukun. Sebab tu kita duk bicara ni sunat sunat hay'ah Sunat maknanya sunat hay'ah ni sunat kalau tak tak wis salam pun sah dah Ha jadi mana contohnya kita wis salam Assalamualaikum warahmatullahi. Tak ada yang kau yang kedua, tong teketeng contohnya. Sah dah maya dia. Tamak dah. Ha. Setengah orang ni ah wanus salah kiri mana kanan eh? Kerana dia masuk dalam kategori rukun tadi. Ha nah, ni adalah bab sunat. Ha, kena dia panggil biar nampak. Nah, ha, kita tanya tu biar nampak lah Memberi salam ke pihak kiri tulislah tu supaya tak keliru setelah salam belah kanan. Yang kanan tadi rukun. Kerana ittiba' riwayat Ibnu Hibban dan lainnya. Yang ke-32 hendaklah berpaling pada salamnya yang pertama tadi sehingga dapat dilihat pipinya yang kanan Nah jadi bila kita wisalah kita kena paling biar orang belakang nampak pipi kita ni assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. jangan pakai sungit gitu ya lah. biar nampak pipinya dan salamnya yang kedua sehingga dilihatnya pipinya yang kiri pula assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. orang belakang nampak pipi kita hadis dari sa'id bin bin abi, abi waqqas radhiyallahu anhu katanya kuntu uh, ara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an yaminihi dan an yasari hatta yura bayadu khaddihi rawahu muslim adalah saya melihat nabi sallallahu alaihi wasallam memberi salam ke pihak kanannya dan ke pihak kirinya sehingga terlihat keputihan pipinya nabi kita ni putih orangnya putih merah gitu putih comel lah bukan putih balas tu comel rupa dia maka uh, nampak nampak. Orang duduk belakang nampak pipi dia putih atau yang kiri nampak. Jadi kita kena bagi salam tu sampai gitu. Eh. Semua sunat-sunat haiah ni kalau tuan-tuan puan-puan perhati tengok semuanya lebih kepada terapi. Terapi. Tidak kita bila kita terapi kita gerak lah kok, gerak sini, gerak sini. Nah. Ni ni ada video orang ada ajar terapi jari. Tidak main gitu. Cara nak nguruk jari, pasal tak? Eh kita ni hari-hari berterapi. Lepas solat, subhanallah, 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 subhanallah. Kita duduk diam-diam, duduk rumah kita, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Eh, terapi kita terapi ber berpahala. Rugi kalau tuan-tuan tak buat. Ha, saya pakai pakai tasbih. Tasbih tak jadi terapi dia. Terapi ibu jari saya. Hak ni habis semua gerak. Ha, ini kalau kita sebab itulah kita kata amal dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ni banyak kelebihan dia sebab selain daripada pahala terapi kesihatan pun terjadi. Allahu akbar. Mari lagi. Ya, yang terakhir 33. Hendaklah diniatkan salam ke pihak kanannya dan kirinya itu daripada malaikat, manusia dan jin. Jadi kita niat kita wisala ni makhluk-makhluk ada belah ni. Wisala belah kiri ada makhluk belah ni. Ada ke orang? Kalau kita solat seorang mana ada orang? Ada. Nama dia jin yang malaikat ada. Malaikat jaga kita ada sekali dengan kita. Ha, jadi kita kena kita ingat kita wisalah tu makhluk-makhluk ada belah kanan, makhluk ada belah kiri. Kalau ada ada orang sungguh ada orang lah Kalau tak ada orang apa ada malaikat dengan jin. Dan meniatkan oleh imam salamnya itu kepada orang yang terdahulu dan mereka menjawabnya. Jadi orang itu akan jawab lah. Dari Ali dari Ali uh, radhiyallahu anhu kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli qabla al-asr arba'a raka'atin yafsilu bainahunna bit-taslim 'ala al malaikatil al-muqarrabin wa man ma'hum min al-muslimina wal mu'minin rawahu at-tirmizi wa hassanahu hadith ini hasan artinya adalah nabi sallallahu alaihi wasallam yang sebelum asar empat rakaat tanda ni tuan-tuan di antara sunat rawatib sebelum asar empat rakaat. Nabi kita solat empat rakaat. Menceraikan beliau di antaranya dengan memberi salam pada malaikat mukarrabin dan mereka yang sama-samanya dari kalangan muslimin dan muslimat. Mukmini. Awak oh sebenarnya ada perbahasan di sini. Taslim di sini ada kewi salam sungguh. Assalamualaikum. Ataupun taslim di sini dengan makna tasyahud. Assalamualaikum alaikum wa ala ibadillahi salihin Itu maksudnya dia Mereka kata Kerana itulah ulama hadis dia berbeza pendapat di sini Dia kata wis salam Maknanya kalau bagi salam sungguh Artinya solat empat rekaat sebelum asar Dibuat dua salam Dua rekaat satu salam Dua rekaat lagi satu salam Ataupun kita buat terus yang empat rekaat Buat empat rekaat Dan momen boleh Kita buat empat rekaat selalu Maka salam di sini bukan makna salam salam keluar salam tahlil mengeluar daripada solat salam tahallul tapi salam di sini dengan makna salam tashahud iaitu lah assalamu alayka wa ala ibadillah salihin assalamu alaikum ayuhan nabiyyu assalamu alayna wa ala ibadillah itu maksud salam maknanya tuan-tuan dan puan-puan solat empat rakaat sebelum asar ni kita boleh buat dua cara sama ada dua rakaat dua rakaat atau empat rakaat lalu apa kelebihan? Tanda kelebihan dia. Kelebihannya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam rahimallahu ra'an salla qabl al-asri arba'an. Rahimallahu ra'an salla qabl al-asri arba'an. Semoga Allah Taala bagi rahmat kepada mana-mana orang yang solat sebelum asar empat rakaat. Jadi siapa dia nak doa Nabi ni? Solat solat qabliyah asar empat rakaat kitanya salat ke tak salat? angguk tak angguk? tak? Ha, tika sempat kita salat waktu kita sempat tak salat nak kata korang nunggu mari lambat sama masjid haa.. jadi kita rugi jadi hak pergi awal empat rakaat bukan dua mana lagi hak dua empat rakaat? sebelum zuhur sebelum zuhur juga sunat yang sunat uh, mu'aqad yang dua belah rakaat tu dua rakaat tapi ada riwayat lain kata siapa dia man hafiz arba'a raka'atin. Siapa dia jaga empat rakaat belum zuhur, empat rakaat belum zuhur, maka orang ini dapat masuk dalam syurga. Kita mengatakan para jemaah sekalian, orang yang berkesempatan jaga qabliyah ni empat rakaat belum zuhur, empat rakaat belum asar, empat rakaat lepas isya, buat. Jangan tak buat. Allah ustaz banyak pula nyebui malam ni. <laughs> eh, lama dah dua rakaat tu. Naiklah taraf. Dulu belum pencin dua rakaat Lepas pencin tak kata saya dua rakaat, Empat rakaat pula. Ya. Ah, tak saya lama lagi pencin. Ha, belum dengar hadis ni dulu dua rakaat Dah dengar hadis tak kata saya nak empat rakaat Boleh ke tak boleh kita? Kena ya, boleh lah. Ha. Lah waktu kita nak salat. Kalau sudah masuk dalam kubur tak ada salat. Dia tiga tu Duduk tunggu, duduk tunggu anak cucu doa. Ya. Kalau dia rajin. Kalau dia malah saja lah kita. Allahu Akbar. Ha, baik kita balik ke tajuk kita. Dari Samurah Amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nurda al-imam wa an natahabba wa an yusallim ba'duna ala ba'd. Rawahu Abu Dawud wa ghayruhu wa zadal Bazzar fi as-salah. Artinya menyuruh akan kami oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya kami menjawab salam imam, mana imam wesala salam alaikum Allah kita pa salam alaikum juga. Dan supaya kami berkasih sayang dan supaya kami bersalam-salaman antara kita bila jumpa Yusalim beri salam Assalamualaikum salamualaikum, itu ada tambahan Al-Bazar tulis tak ada terjemahan terjemahan kena tambah wazad dalam riwayat Al-Bazar fis salah dalam solat maknanya kita kita salam dalam solat itu kita ingat kita beri salam kepada orang kiri kanan kita makhluk-makhluk yang ada bersama kita kita kata Alhamdulillah tamaklah kita uh, 33 sunat hai'ah dalam solat. Banyak lagi kalau kita kupu-kupu banyak lagi tapi memadailah. Kalau nak buat hal ni pun comel dah. Dan untuk para jemaah yang nak detail sebab ni ringkas ni, nak detail tuan-tuan boleh tengok dalam video di halaqah Abu Anas Madani tajuk dia daurah sifat solat. Ah yang situ kita tunjuk gambar, ada slide-nya, ada budak-budak mari duduk duduk rokok sujuk sini. Mudah-mudahan itu lebih orang panggil lebih apa ni? Lebih detail lagi insya-Allah. Jadi tamaklah kita. Kita akan sambung dalam siri yang akan datang apa dia? Perkara-perkara makruhat solah yang dilarang dalam solat. Perkara yang dilarang dalam solat ada berapa? berapa 9 10. Baik, juga ni. haa, ah, jadi Bismillahirrahmanirrahim sembilan dah. Itu dipanggil. InsyaAllah kita akan sambung dalam sini yang akan datang. Subhanakallahumma wabihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.